Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Bersama saya Muhammad Charizam Awang dalam Berita Pagi Sabah, edisi Ahad 27 Mac. Kerajaan sedang memasang Hap Rangkaian Gentian Optik Titik Kehadiran atau Point of Presence, POP, di 700 sekolah luar bandar di Sabah bagi memberi jaminan kestabilan perkhidmatan internet jalur lebar kepada penduduk di negeri ini. Projek POP Fasa 1 itu berupaya memastikan lebih banyak kawasan yang tidak memiliki capaian internet stabil menerima internet berkualiti tinggi. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa, pemasangan gantian tersebut sekaligus dapat menangani permasalahan internet di sekolah luar bandar. Jadi dalam konteks Sabah ini, kita dapati banyak lagi sekolah-sekolah Sabah di luar bandar yang tidak ada gantian optik. Walaupun kita boleh beri perkhidmatan internet dengan menggunakan wireless uh, apa tu, atau menggunakan satellite, perkhidmatan begitu tak kita dapati tidak tidak stabil, tidak cukup kuat tu kita tengok berita setengah orang tak dapat lain, pajak pokok, pergi ke bukit dan sebagainya. Beliau memberitahu sidang media selepas program bersama usahawan digital di Dewan PPR Batu Sapi Sandakan. Tambah Tan Sri Anwar, projek POP yang berganding dengan program di bawah pelan jalinan digital negara jendela itu akan membolehkan Sabah dalam tempoh dua tahun menerima internet berkualiti tinggi 4G dan sebagai persediaan awal untuk rangkaian 5G. Sementara itu, pelaksanaan program bersama usahawan digital ini mendapat reaksi positif masyarakat. Banyak sebenarnya info yang kita dapat di sini, terutamanya program ni daripada MDEC dan saya percaya ramai orang belum tahu tentang digital ni. Jadi orang buat di sini sejauh Batu Sapi di sini pun ada program-program yang lebih banyak untuk memberi manfaat. Kita dapat apa ni? Memperluaskan lagi lah pengetahuan dalam internet, memperluaskan cara macam mana kita gunakan internet untuk buat pasaran dagangan sebab dengan di ujung jari je kita boleh pasarkan kita punya jualan. Betul untuk yang belia-belia juga lah sebab belia-belia kan mungkin dia ada buat jual-jual kecil-kecilan boleh pasarkan melalui ini. Beralih kepada perkembangan semasa COVID-19, jumlah kes harian jatuh di bawah paras angka 300 dengan 269 kes jangkitan baharu, penurunan 103 kes berbanding hari sebelumnya. Manakala dua kematian dilaporkan di PITAS. Menurut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Masdi Manjun, Kota Kinabalu mencatat penurunan jangkitan baharu yang terbesar dengan hanya 36 kes baharu. Daerah lain yang turut mencatatkan penurunan ialah penampang, papar dan putatan. Sebanyak 15 daerah lagi mencatatkan jumlah kes di bawah 10 kes sekaligus menjadi petanda Sabah sedang menuju ke pasar penstabilan. Bagaimanapun, peratusan kes baru yang berpunca daripada jangkitan sporadik masih tinggi iaitu 57.62%. Orang ramai perlu menyedari bahawa peratusan jangkitan sporadik yang tinggi menyebabkan risiko jangkitan dan perebakan kekal tinggi khususnya di tempat yang sesak. Sebelum ke berita seterusnya, ikuti statistik terkini kes baru mengikut daerah dan kadar vaksinasi bagi Sabah. Usaha Jabatan Perkhidmatan Kebajikan Am JPKA Sabah dan Yayasan Petronas menyediakan peralatan sokongan kepada pesakit warga emas dan orang kurang upaya OKU menerusi program Homeward. Wajar dicontohi lebih banyak syarikat korporat dan badan bukan kerajaan NGO di negeri ini. Menerusi program itu ia berupaya merakyatkan perkhidmatan demi kesejahteraan rakyat. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Datuk Syahil Yahya berkata program ini dapat membantu usaha kerajaan dalam memastikan kebajikan masyarakat khususnya di luar bandar sentiasa terjaga. Program Homeward ini kita telah melaksanakannya di seluruh daerah yang mana pada awal pelancaran program ini kita hanya mensasarkan 100 orang penerima tetapi sejak ianya dijalankan kita telah mendapat kitaran sebanyak 242%. Peratus. Jadi program ini memang benar-benar diperlukan oleh golongan sasaran. Datuk Syahilmi ditemui pemberita selepas lawatan dan penyerahan bantuan katil di Keningau. Sementara itu program ini turut mendapat reaksi positif dan diharapkan dapat diteruskan bagi membolehkan lebih ramai pesakit di kawasan luar bandar dapat dibantu. Saya mengucapkan berbanyak banyak terima kasih yang kira terhingga kepada Menteri Pembangunan Masyarakat dan juga Petronas yang telah pun membantu kepada golongan orang-orang yang tidak berkemampuan dan juga yang terlantar sakit. Ya saya bersyukurlah mengucapkan terima, terima kasihlah pada semua yang terlibat macam Wai Bidatu, Rebut, sama rumpungan dia lah dia punya keperluan memang kami ganti gantilah mau pak kasih antar makan, keperluan dia lah. Terima kasih dari kebajikan. Lama betul sudah lah. Okey lah juga senang hati kalau dapat bantuan begini. Tanah seluas 4.45 hektar di Kampung Ranggu Tawau diwartakan sebagai tanah perkuburan orang-orang Islam. Permohonan dana bagi kerja-kerja meratakan dan menimbus sebahagian kawasan tersebut telah dikemukakan kepada Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah Jahinz. Pembantu Menteri Kewangan Datuk Nizam Abu Bakar Titingan berkata, turut dikemukakan permohonan penubuhan jawatan kuasa khas bagi menyelia dan menguruskan tanah perkuburan agar lebih teratur dan sistematik. Yang Berhormat Datuk Arifin Arif juga telah turun ke lokasi dan melihat sendiri uh, tapak Perkuburan itu dan kita telah mengajukan kepada yang berhormat menteri agar dapat membantu dari segi dana permulaan bagi meratahkan ataupun menimbus sebahagian tanah perkuburan itu sebagai permulaan menjadikan tapak itu sebagai tapak tanah perkuburan. Yang awal ini kita minta lebih kurang dalam ribu ringgit. Beliau yang juga adun apas ditemui pemberita selepas menyertai gotong royong membersihkan tanah perkuburan orang-orang Islam Kampung Wakuba Tawau. Mengenai program ini, Datuk Nizam berharap ianya terus menjadi amalan dan wajar dicontohi komuniti setempat. Usaha berterusan wanita Pertubuhan Islam seluruh Sabah Usia Kota Kinabalu menerapkan nilai-nilai keluarga bahagia dalam penganjuran program amat dialu-alukan kerajaan. Penganjuran program Sompama berupaya membentuk ahli keluarga yang berkeperibadian mulia dan akhlak terpuji sekaligus mengukuhkan lagi institusi kekeluargaan. Ketika diambang kita Menerima tetamu, eh, tetamu Allah yaitu bulan Ramadan Al Mubarak ini. Jadi saya menyarankan supaya lagi banyak, lebih banyak lagi program-program sembahma ini akan dilaksanakanlah. Setiausaha politik kepada Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Datuk Aminah Acing berkata demikian kepada RTM selepas program doa selamat kesyukuran menyambut bulan Ramadan di Kota Kinabalu. Sementara itu, Ketua Wanita Usia Kota Kinabalu Nirmah Habibi memaklumkan sokongan semua ahli membolehkan pelbagai program dilaksana dengan berkesan. Wanita menjadi uh, pendukung kepada suami keluarga untuk uh, memantapkan lagi memastikan keluarga mereka bahagia dalam menyambut bulan Ramadan yang akan tiba ini. Seramai 80 wanita usia sekitar ibu negeri menyertai program ini yang diisi dengan ceramah bertajuk Keberkatan Bulan Ramadan yang disampaikan timbalan yang dipertua Majlis Ugama Islam Sabah Ustaz Malay Ali Malay Ahmad dan penceramah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Sabah Ustazah Lilis Mulyani. Pengumuman pelaksanaan gaji minimum berjumlah RM1,500 sebulan bermula 1 Mei depan mendapat reaksi positif pekerja swasta. Rata-rata menyifatkan keputusan tersebut mampu memulihkan ekonomi keluarga selari dengan kos sara hidup yang semakin meningkat. Itu amat berbaloi lah memandangkan kita sekarang ni harga barang meningkat dengan perbelanjaan lagi buka sekolah apa itu ini semua. Jadi kira terima kasihlah kalau dilaksanakan bagi kami yang bekerja di swasta ini. Sekurang-kurangnya dapat menampung lah, menampung perbelanjaan. Kita kan sekarang ni barangan sudah naik. Insya Allah dapatlah menampung beban barang yang semakin hari semakin naik positif ya. Yeah. Akan tetapi dari sudut uh, konnya pula, apakah majikan itu sudah ready untuk untuk melaksanakan minimum wages 2022? Kerana ekonomi kita baru saja membangunkan. Uh, dalam masa yang sama untuk pekerja pula ini kiranya satu berita yang amat baik untuk seluruh pekerja, bukan saja pekerja hotel tetapi juga seluruh pekerja di Malaysia. So bagi saya yang uh, baru habis belajar dan sudah bekerja, baru saja bekerja dia agak baguslah untuk saya menyara saya punya keluarga dan saya yang masih bujang ada duit lebih lah untuk saya simpan lagi. Uh, ini satu berita yang baiklah sebab uh, lain orang dia ada lain komitmen komitmen bulanan. Ada uh, yang mau bayar uh, hire purchase, uh, dia punya apa itu loan, ada yang mau buat simpanan. So ini merupakan berita yang sangat baiklah bagi yang uh, selama ini bergaji kecil so kini dinaikkan Sukan elektronik atau e-sport diyakini mampu mendidik dan melahirkan belia yang sihat mental, berdaya saing dan berdisiplin. Selain platform menonjolkan bakat masing-masing dalam sukan itu. Sukan tersebut menerapkan semangat kesukanan yang tinggi dengan ketahanan mental, fizikal dan kerja berpasukan sebagai kunci utama. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Yakub Khan berharap sukan ini dapat membuka minda semua pihak untuk memberi peluang kepada golongan muda menyertai sukan ini serta membangunkan sukan elektronik dengan teknologi yang lebih mantap. Apabila melihat pada kehadiran keseronokan anak-anak yang menyertai pertandingan ini saya akan usahakan untuk membuat penganjuran yang lebih besar di masa yang akan datang. Di mana penyertaan ini disertai daripada seluruh Sabah. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan kejohanan sepanggar PUBG Mobile Championship 2022 di Kota Kinabalu. Kejohanan berlangsung dua hari yang bakal berakhir hari ini disertai 32 pasukan dengan 170 peserta bagi merebut gelaran juara sekaligus membawa pulang hadiah berjumlah RM10,000. Sekian berita pagi Sabah untuk hari ini. Terus patuhi SOP bagi mengekang penularan COVID-19. Lindung diri, lindung semua. Saya Muhammad Syariza Mawang. Salam hormat. Selamat Hari RTM yang ke-76 terus unggul. Selamat Hari RTM ke-76 terus unggul. Saya ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat hari ulang tahun kepada RTM yang ke-76 tahun. RTM adalah sebuah agensi berita yang telah memainkan peranan penting. Berilah sokongan yang padu kepada RTM yang telah memberikan Malaysia imej yang baik di muka antarabangsa. Selamat menyambut ulang tahun yang ke-76. Teruskan usaha menyebarkan berita yang telus, sahih dan tepat untuk manfaat masyarakat. Selamat menyambut ulang tahun.